Morning guys, second day di Palu bersama KM Samson. Okay, ini adalah boat. Hari ni adalah hari kedua. Hari pertama tak berapa banyak sangat nak dapat shoot sebab pergerakan daripada Palu nak ke kawasan ni mengambil masa lebih kurang 7 jam. Jadi tempoh pancingan pun kurang. Tak dapat nak mancing lama lah. So ni second day, new day. Kita berharap pada miracles. So dua rod prototype daripada Ninja kita dah cuba semalam, iaitu Hollow Monster dan juga Gorgon. So far memberikan keputusan yang baik. Shuriken tak payah cakap, kita rasa dia maklum, kuat. So so kita akan bergerak lagi, tak tahu ke mana. Ikut je kereta bawa. Ni dia guys. Nampak ikan, sudah nampak. Oh, besar. Cantik. Okey, macam tu angkat, angkat macam tu. Angkat macam tu. Malas. Saya ikut.
Dia berat-berat semua. Macam tekan pressure ni. Lotu. Lotu. Dia masuk slow lah. Ada ya? Dogi kena badan. Ha? Dogi kena badan. Dogi kena badan. Kamu sedar power kerana kamu so tak ada function rupanya. Tak apa lah. Apa longkang ni? Jauh lagi. Ya Allah, terus paruh lagi. Paruh lagi. Nice fish. Yeah. Yes. Spike lagi kena. Jangan beri lah. Sangkut kau orang. Teliang. Sangkut, sangkut, sangkut. Tolong, sangkut. Ada. Okey, teliang sini. Okey, okay, lepas. Lepas. Kamu MK. MK. Lama-lama isyak makan. Dengan babi ya. Kalau. Okey, jumpa. Jumpa. Ya ya, tak apa-apa, tak payah, tak payah, tak payah. Oka. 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 Oka.
Oka. Logi. Standard size eh. Logi pakai pintil Ninja Shuriken PE4 PE3. Yeza, aku tak kumpau. First time aku tengok ni, kena masa YouTube ni. Asyif tepi sikit sini. Nampak sikit. Ambil tiga kali ni. Dia mandat pun, tak boleh surrender. Mandat dia lah. Lima orang ni. Saya dah rasa bang. Saya dah rasa. Kau tak rasa syak? Tak. Tak rasa syak tak boleh. Oh, kayu tu rumah. Tak boleh kayu.